telefon Kai. Mariam, trust us. Sampai sana nanti kita decide. Boleh? Freshies for life! Aku yang selfish? Think again. Okey, sekarang ni yang trip bodoh ni pasal drone bodoh tu kan? Okey? Eh, kau nak buat apa tu, Mariam? Bos, Bella dengan geng dia kena aku polis. Cilaka, perempuan. Janji. Janji. I can't jaga you. I can't jaga.